Tetek. Tetek bengek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan channel saya, Asikin BM. Seperti biasa, dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Semoga kita semua dalam kondisi sehat walafiat, tak kurang suatu apapun. Saya doakan yang sedang sakit segera sembuh, dan yang susah segera mendapatkan kebahagiaan. Tak lupa salam persatuan, salam sopan santun, dan salam sukses selalu. Di kali ini saya ulas videonya Tren Publika Channel. Silahkan subscribe bagi yang belum. Bagaimana jalan ceritanya? Yuk kita simak video ini bersama. Nak cakap yang saya notice adalah tetek bengek. Tetek bengek. Saya dengar titik bengek, tapi sebenarnya tetek bengek. Tetek bengek ni, tetek bengek ni adalah istilah daripada PMX. Saya suka pinjam daripada seberang. Tetek bengek ini adalah istilah biasa didengar di seberang di Indonesia, benda yang remeh, temeh. Tetek bengek. So dia kata jangan fokus kepada tetek bengek. Kini kita semakin paham bahwa kaum Melayu Malaysia sebenarnya hidup dalam ketakutan. Dalam sejarahnya, kaum Melayu di negeri kasino tersebut dulu amat takut pada penjajah British. Raja-raja Melayu pun lebih suka memuja penjajah British. Dan ketakutan kaum Melayu Malaysia bertambah-tambah karena sebagai hamba mereka pun takut pada raja atau sultan. Jadi selain takut pada British, takut pula pada raja. Nah, di era sekarang kaum Melayu negeri kasino tersebut tampak takut pula pada kaum Cina dan pendatang asing. Itulah yang menjelaskan kenapa kaum Melayu selalu mengaitkan diri dengan Indonesia. Mereka ingin mendompleng kebesaran bangsa Indonesia biar kelihatan hebat dan besar, dan mungkin biar tidak terlalu ketakutan. Tapi masalahnya, sudah mendompleng, tapi mereka tetap bersikap sombong. Jadi mereka takut, tapi tetap sombong. Sikap sombong itu terlihat dari upaya mereka, yang berani atau lancang, mau memelayukan Nusantara dan memelayukan bahasa Indonesia. Inilah yang jadi pertikaian sehari-hari netizen Indonesia dan Malaysia. Nah, ketakutan kaum Melayu Malaysia terhadap kaum Cina itu tergambar pula dari isu yang panas belakangan di Malaysia, yakni isu mengenai Universitas Teknologi Mara yang sempat diusulkan menerima mahasiswa non-Bumi Putra. Masalah itu amat sensitif, karena dalam sejarahnya UITM memang dikhususkan buat mahasiswa Bumi Putra. Pendek kata, kaum Melayu Malaysia benar-benar takut jika universitas tersebut jadi menerima mahasiswa non-Bumi Putra untuk sebuah program pasca sarjana. Saking hebohnya, ada tokoh UMNO yang mempersoalkan tulisan di media Malaysia kini. Dalam media tersebut, seorang penulis menyatakan bahwa Universitas UITM telah menerapkan kebijakan seperti apartheid, yakni politik pemisahan kaum berdasarkan warna kulit. Nah, berikut ini videonya. Pemuda UMNO menggerakkan anggotanya di seluruh negara untuk membuat laporan polis terhadap Malaysia kini dan kolumnis portal berita berkenaan Andrew Sia. Ketuanya, Akmal Saleh, berkata langkah tersebut dibuat sebagai tindak balas kepada tulisan Sia yang diterbitkan oleh Malaysia kini. Semalam kolumnis terpabrik melabelkan Universiti Teknologi Mara UiTM sebagai akademi apartheid. Ini susulan bantahan rancangan pengambilan pelajar bukan Bumi Putra ke universiti itu. Saya terbaca artikel daripada Malaysia kini yang ditulis oleh editor yang dinamakan Andrew Sia yang menyatakan bahawa UiTM ini adalah dasar apartheid akademik. Saya nak bagi amaran kepada Andrew Sia. Pertamanya, kalaulah kita mengamalkan dasar akademik apartheid ni, ini satu tuduhan yang sangat dangkal dan bodoh. Dan saya nak beritahu, kalau kita masih lagi mengamalkan dasar apartheid ni, sebenarnya kamu dan anak-anak kamu serta keluarga kamu pun tidak akan dapat belajar dalam negara ni. Jadi hari ini, kamu kena faham sebagai seorang rakyat Malaysia, sebagai editor Malaysia kini, kamu kena faham kenapa sejarah tertubuhnya UiTM. Apakah fasal perlembagaan 1 perkara 153. Kalau kamu ini pun kamu tak boleh faham,
janganlah kamu cakap kamu ni orang Malaysia. Dan saya minta Malaysia Kini untuk turunkan artikel ini dan kita akan buat laporan polis besar-besaran seluruh Malaysia kerana ini adalah perkara yang sangat dangkal, sangat bodoh dan ini mencemarkan perpaduan antara satu sama. Selanjutnya, kita akan menyimak pandangan yang amat berbeda dari mantan Menteri Kesehatan Malaysia. Menurut dia, perdebatan itu sebenarnya tidak perlu dan amat bodoh. Sebab, program pasca sarjana untuk bedah jantung dan paru-paru tersebut sebetulnya hanya sementara saja dilaksanakan di UiTM. Jadi bukan program permanen. Tujuannya hanya untuk memastikan agar mahasiswa di bidang tersebut tidak telantar. Apalagi Malaysia amat memerlukan keahlian tersebut. Dari situlah kemudian, mantan Menteri Kesehatan itu menyebutkan istilah tetek bengek. Istilah dari Indonesia ini sebelumnya sering diucapkan oleh Anwar Ibrahim. Dalam konteks isu UiTM, tidak seharusnya orang Malaysia fokus pada hal-hal yang remeh atau ribut urusan tetek bengek yang kurang penting. Tidak seharusnya dibawa ke isu perkauman, karena program ini hanya sementara dan bersifat darurat. Nah, berikut ini videonya. Istilah yang ketiga yang saya secara seluruh mungkinlah nak cakap yang saya notice adalah tetek bengek. Tetek bengek. Apa maksud? Saya dengar titik bengek tapi sebenarnya tetek bengek. Tetek bengek ni tetek bengek ni adalah istilah daripada PMX saya suka pinjam daripada seberang. Tetek bengek ini adalah istilah biasa didengar di seberang di Indonesia, benda yang remeh, temeh. Tetek bengek. So dia kata jangan fokus kepada tetek bengek, tetapi maksud literal dia apa KJ? Maksud literal tetek bengek tu apa? Wallahualam, dan saya takut untuk memikirkan apakah maksud harfiah ataupun literal tetek bengek harfiah, ini. Harfiah. Tapi itulah tetek bengek. Jangan kita fokus kepada tetek bengek, kita fokus kepada benda yang penting. Dan mereka cadangkan, ada yang mencadangkan supaya UiTM yang menjalankan satu program ijazah sarjana masters dalam bidang yang sama, membuka sementara waktu kepada pelajar-pelajar daripada program yang dikendalikan oleh IJN yang menaja pegawai perubatan dalam program ini melalui parallel pathway dah tak diiktiraf. So ada cadangan supaya UiTM ambil sementara pelajar-pelajar ini, termasuk pelajar-pelajar non-Bumiputra, supaya mereka boleh selesaikan kelayakan mereka di bawah program UiTM secara satu stopgap measure untuk jangka masa pendek, nak selesaikan masalah yang timbul hari ini sebelum isu parallel pathway diselesaikan ataupun sebelum satu lagi program dikatakan akan bermula di Universiti Malaya. Okey, ada beberapa isu di sinilah. Ya, pertamanya sama ada UiTM itu perlu dibuka ataupun tidak kepada bukan Bumiputra. Dan isu ni dah jadi isu yang, sorry Syaril, saya tak suka pakai perkataan ini. Isu ni dah jadi isu yang bodoh. Sebab daripada permintaan untuk pengecualian yang terhad, yang berjangka masa pendek, isu dia sekarang ni adalah tertimbul isu bahawa UiTM kena buka dan kena terima kepada non-bumis secara umum. Tak ada siapa pun bincang benda tu. Dan dikaitkan pula dengan pandangan daripada pakar-pakar perlembagaan tertentu yang mengatakan bahawa sebelum ada apa-apa keputusan mesti dirujuk kepada Majlis Raja-Raja sebab ini ada kaitan dengan 153. Perkara 153 perlembagaan. Pertamanya kita tak bincang pun soal nak buka UiTM kepada non-Bumiputra secara besar-besaran dan secara umum. Sampai nak pakai baju hitam dan sebagainya. Ini kebetulan saya pakai baju hitam malam ni, bukan sebab saya sokong isu ni. Ya, ini adalah isu untuk kita selesaikan pelatih-pelatih sekarang ini yang tak akan dapat didaftar sebagai pakar kerana isu parallel pathway.
yang tak dapat diselesaikan. So isu pokok dia adalah dalam keadaan negara tak cukup pakar bedah, terutamanya dalam bidang kardiotorasik, jantung, paru-paru dan sebagainya. Ini yang dijadikan isu. So bagi saya, you have to be serious people lah. Jangan jadi orang yang tetek bengek yang disebut oleh PM tadi, remeh-temeh. You kena jadi serious people. Kalau you nak jadi tetek bengek, then get out of here. You don't deserve to be anywhere near serious issues. Isu dia adalah kita nak pastikan bahawa mereka ini dapat didaftar. Okay? Itulah urusan tetek bengek mengenai masalah perkauman di Malaysia yang sensitif. Terima kasih. Begitulah teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini saja jumpa kita kali ini. Semoga bisa menghibur dan menambah wawasan kita bersama. Tak lupa salam damai, jaga persatuan, salam sopan santun, dan salam sukses selalu. Jika punya saran, silahkan komen di bawah ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.